Kita ini sangat lemah tuan-puan sekalian. Sangat lemah. Iman kita ini sebagaimana hadis Nabi sebut tentang iman umat akhir zaman. Pagi beriman, tengah hari kufur. Petang beriman, malam kufur. Maksudnya bersilih ganti. Time kita ada iman, kita jaga diri kita. Kita jaga apa yang kita cakap. Kita jaga apa yang kita tulis. Kita jaga apa yang kita fikir. Kita jaga apa yang kita luah. Mana boleh luah, mana tak boleh luah. Mana boleh cakap, mana tak boleh cakap. Tapi time iman kita lemah. Kita turut memaki sebagaimana orang lain memaki. Allah lah yang temukan kita. Allah lah yang memudahkan. Dan Allah juga yang menyukarkan. Allah yang melapangkan. Allah juga yang menyempitkan. Itu semua nama Allah, tuan-puan sekalian. Allah yang meninggikan. Allah juga yang merendahkan. Subhanallah. Allah juga yang memberikan kita rasa kasih sayang dan rindu. Subhanallah. Jika kasih sayang dan rindu antara kita membawa kepada kebaikan, bersyukurlah di atas pertemuan yang Allah kurniakan. Bersyukurlah di atas perasaan-perasaan yang baik. Memang semua itu perantaraan. Tetapi siapakah orang yang Allah hubungkan kita saat kita hidup di dunia? Manusia perantaraan. Subhanallah, usaha kita sendiri juga perantaraan. Usaha menyampaikan, usaha hadir, usaha mendengar, semua itu perantaraan. Untuk Allah berikan kebaikan kepada hamba-Nya. Jadi, Masya Allah, tuan-puan sekalian, saya perantaraan. Sahabat-sahabat juga perantaraan. Untuk kita dapat redha Allah. Untuk kita dapat syurga Allah. Tanpa kalian, saya tidak boleh meneruskan majlis ilmu. Begitu juga tanpa saya, majlis ilmu juga berhenti seketika bila saya tidak ada. Tetapi segala-galanya hakikatnya datang daripada Allah. Tanpa Allah, kita tidak ada semuanya. Apa yang sedang kita nikmati, semuanya tidak ada. Kalaupun dalam hati kita, Allah itu tetap ada. Tapi kalau Allah tidak ada dalam hati kita, semuanya tidak ada makna. Semuanya bermakna kerana apabila kita melakukan sesuatu sedar, ia datang daripada Allah dan kita buat kerana Allah dan mengharapkan Allah. Sahabat-sahabat, tuan-puan dimati Allah sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca 10 ayat awal suratul Kahfi, menghafal, beramal dengannya, maka akan dilindungi, akan diselamatkan Allah Subhanahu wa taala untuknya, buatnya daripada fitnatul dajjal. Dan fitnah akhir zaman ini bukan dajjal saja. Fitnah membawa maksud ujian, cabaran, godaan, tipu daya, dajjal, kucu-kucu dajjal. Dan apa sahaja yang boleh merosakkan iman kita, merosakkan akidah kita, merosakkan akhlak kita. Semua itu adalah ujian ataupun fitnah dajjal ataupun fitnah akhir zaman, kucu-kucu dajjal dan sebagainya. Termasuk ujian media sosial, tuan-puan sekalian. Jadi orang yang selamat adalah orang yang mendapat perlindungan daripada Allah. Janganlah kita rasa hati kita ini kental, hati ini kuat, hati kita ini kebal, kan? Dindingnya tebal daripada kita terjerumus melakukan perbuatan dosa dan maksiat. Ataupun kita terleka, kita tertipu daya dengan dunia dan isinya. Hanya orang yang selamat adalah mereka yang mendapat perlindungan daripada Allah. Kita ini sangat lemah, tuan-puan sekalian. Sangat lemah. Iman kita ini sebagaimana hadis Nabi sebut tentang iman umat akhir zaman. Pagi beriman, tengah hari kufur. Petang beriman, malam kufur. Maksudnya bersilih ganti. Time kita ada iman, kita jaga diri kita. Kita jaga apa yang kita cakap. Kita jaga apa yang kita tulis. Kita jaga apa yang kita fikir. Kita jaga apa yang kita luah. Mana boleh luah, mana tak boleh luah. Mana boleh cakap, mana tak boleh cakap. Tapi time iman kita lemah. Kita turut memaki sebagaimana orang lain memaki. Kita turut menghina sebagaimana orang lain menghina. Kita turut mencaci dan membuka dan menyebarkan aib orang sebagaimana orang lakukan. Jadi begitulah kita tengok diri kita sendiri, kan, tuan-tuan puan sekalian. Kita sangat lemah, iman kita naik dan turun. Iman kita ini kadang-kadang terlalu nipis. Bila nipis, terlalu mudah koyak. Datang sikit saja ujian, musibah, aib orang terbuka, iman yang nipis itu terkoyak. Lalu kita pun seronok membicarakan tentang hal keburukan dan juga aib orang. Memang betul Allah buka aib sesetengah manusia. Dan Allah tutup aib kita bukan kerana kita sempurna atau kita baik.
Tetapi sebab kita terlalu banyak keburukan dan kita terlalu banyak dosa, maka Allah nak kita sedar bila aib orang terbuka, kita lalu melihat aib kita. Bila lihat aib orang, ingatlah aib kita. Bila lihat kebaikan orang, lihatlah kebaikan kita. Adakah ada kebaikan? Bila lihat keburukan orang, lihat keburukan diri sendiri. Bila lihat dosa orang, ingatlah dosa sendiri. Bila lihat kebaikan orang, carilah kebaikan dalam diri. Tuan-puan sekalian, Masya Allah. Tapi manusia lebih suka bila melihat keburukan orang. Dia hanya melihat kebaikan dalam dirinya. Apabila melihat keburukan, kelemahan, kekurangan, kesilapan orang, dia lupa. Dia juga melakukan perkara yang sama, mungkin dengan cara yang berbeza. Jadi sebab itu, bila kita melihat suatu musibah yang berlaku pada seseorang, yang terbaik adalah kita mendoakan diri kita supaya kita tidak diuji dan terkena musibah yang sama. Yang kedua, kita doakan untuk mereka. Ya Allah, berilah jalan keluar buat mereka, Ya Allah. Berikanlah kekuatan buat mereka, Ya Allah. Ampunilah mereka, Ya Allah. Itulah yang terbaik, tuan-puan sekalian.